بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين والتابع التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim wala haula wala quwata illa billahil alil -al azim Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil amma ba'du Pak penonton tanya ustaz yang dirahmati Allah sekalian terima kasih kerana terus setiap saban hari setiap pagi di hadapan TV masing-masing menantikan rancangan yang mudah-mudahan memberi manfaat dalam kehidupan kita dan Sebagaimana biasa setiap pagi kita mulakan pagi dengan ilmu yang mudah-mudahan dapat memberi panduan dalam kehidupan kita. Dan uh, pagi ini bersama-sama dengan saya pula, Ustaz Haryanto Rizal Rukman. Dan bersama-sama dengan saya di studio pada pagi ini ialah rombongan daripada utara. Oh tu dia, daripada mana ni? Daripada perumahan kastam Bukit Gelugok, Pulau Pinang. Fahabak semua. Oh, saya bunyi utara pula dah. <laughs> Selamat datang ke Tanya Lausas. Terima kasih kerana bersama-sama dengan saya pada pagi ini dan penonton di rumah untuk kita bincangkan tajuk kita. Tahukah tajuk kita pagi ini? Tajuk kita pagi ini ialah Pribadi Suci. No? Makna Pribadi Suci ini kita akan bincang selepas ni apa dia? Sebelum kita nak uh, apa nama ini kita nak meneruskan? Uh, perbincangan kita pada pagi ini. Kita tengok dulu daripada uh, surah uh, Taubah. Ya. Ha, jadi siapa yang ada mushaf boleh buka surah Taubah. Ya. Uh, surah yang ke-9. Surah Taubah ni maknanya surah pengampunan. Ya. Baik, uh, kita nak tengok ada kaitan ayat yang menerangkan perbincangan kita pada pagi ini insya-Allah. Baik, uh, tuan-tuan boleh tengok ayat 109. Uh, yang dalam studio ni memang semua tu. No. <laughs> Insya-Allah. Ha. Uh. Dan ayat ni pun saya ingat biasa kita baca dah. Okey, yang di rumah boleh tengoklah. Dah siap ke mak Ada yang pergi lari tu, bilik ambil ambil mushaf. Kita bagi canda lari sat-sat gitu golek naik. No. No? Okey, baik. Buka mak cik, muka surat satu uh, muka surat buka sendirilah. Ayat 109. You no, 109. Baik, a'udzubillahi minash shaitonir rajim. Afaman assasa bunyanehu ala taqwa minallahi Eh, saya silap tuan-tuan, bukan ayat 109, kita nak pergi ayat 108. Ya, letih macam nak tengok mana pula ayat 109 ni kata. Tak ah, jino. 108 uh, 108. Sekali lagi, saya baca balik. A'udz bilahi rajim. La takum fihi abada. La masjidun usisa ala takwa. Min awal yamin ahaku an mafi. Fihi Fihi rijalun na ayat taharu. Wallahu yuhibbul mutatahirin Surga Allahul Azim. Maksudnya janganlah kamu sembahyang dalam masjid itu selama-lamanya. Sesungguhnya masjid yang didirikan di atas dasar takwa, yakni Masjid Quba. Sejak hari pertama adalah lebih patut kamu bersembahyang di dalamnya. Di dalamnya ada orang-orang yang ingin membersihkan diri. Dan Allah menyukai orang-orang yang bersih. Ah. Maha benar firman Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, kita ayat ni menceritakan tentang Masjid Kubah. Kita bukan nak cerita tentang Masjid Kubah, tapi di hujung ayat itu Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Masjid Kubah ini suatu masjid yang signifikan pada kita umat Islam. Ya. Uh, dan Masjid Kubah ini suatu ketika dulu ada satu masjid pula orang Bina yang dipanggil Masjid Dirar ataupun masjid yang memang sengaja dibina untuk nak mencabulahkan masyarakat. Maka Allah nak menyatakan bahawa di dalam masjid ini ada orang fihi rijalun kata Allah Subhanahu taala. Ada orang yang kata Allah Subhanahu taala suka untuk membersihkan diri. Nah, ini yang kita nak cerita hari ini tentang peribadi suci. Dan Allah suka kepada orang-orang yang bersih sebenarnya bila kita sebut dia ada kadang-kadang orang sebut suci peribadi. Hak ni kita kata ni peribadi suci dia lain. Suci peribadi makna kata dalaman tu suci. Okey? Tapi yang kita nak maksudkan tajuk kita hari ni ialah peribadi suci, bererti peribadi seseorang yang suka kepada kebersihan. Tuan, -tuan sekalian, nampak tajuk ni macam lekeh kan? No? tapi kita nak bagi tahu sebab itu Allah Taala gambarkan orang-orang yang ada di dalam masjid itu masjid yang signifikan kepada Islam itu sendiri Allah menggambarkan ada orang-orang yang suka mensucikan dirinya dan Allah suka kepada orang-orang yang bersih jadi ada kaitan langsung di antara kebersihan dengan agama uh, uh, ini sendiri Ya. Sebab itu bila kita kata tentang Islam, dia bukan satu benda yang lekeh bila kita cerita tentang kebersihan. Tapi banyak orang Islam yang memperlekehkan soal kebersihan. Itu pasal yang kita nak bincang tajuk ni. Supaya apa? Supaya orang jangan tersilap seolah-olah orang tak perasan bahawa kebersihan itu adalah sebahagian daripada Islam. Tapi hari ini pasal kita dalam program tanya lah Ustaz. Jadi program tanya lah Ustaz dia tak jadi kalau orang tak tanya. Ha, dan saya dipahamkan orang daripada custom Bukit Gelugok ni memang daripada semalam lagi. Tak tidur buat soalan tu. Ha? baik, jadi kita beri ruang seluas-luasnya untuk yang di studio lah. Yang di rumah dengar je soalan. Ya? Baik, silakan tuan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalam Nama saya Haji Ramzan bin Mustafa Dari Perumahan Kastam Bukit Lugo, Pulau Pinang Jadi pada pagi ini Tok Ya Ustaz Kami ingin uh, menanyakan satu soalan yang mudah lah ya. Yang mana uh, memang kita tahu uh, Dikatakan Selalu yang kita besar dengar lah kebersihan adalah separuh daripada iman. Ya. Jadi aa, untuk aa, soalan seterusnya jadi bolehkah Ustaz terangkan sikit-sikit tentang apakah kaitan dia kebersihan dan iman. Ya. Itu saja. Terima, Terima kasih. kasih tuan yang bertanya uh, pada pagi ini. Hak ni memang betul-betul soalan mai daripada dia ni. Ya. You know? <laughs> uh, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian uh, para penonton sebab itu bila kita sebut tentang kebersihan uh, pertama sekali saya nak sebut begini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis at-tuhuru syatrul iman eh uh, wala bagaimanapun ulama bersetuju uh, bila kita selalu sebut an-nazafatu minal iman dia tidak lari dari segi maknanya dari segi uh, maksud itu semua sama cuma kadang kadang ulama-ulama uh, kita teguhkan uh, kadang kita lupakan dia punya lafaz yang asal. Ya, macam kita kata ni lah. Uh, saya datang dari Bukit Gelugor Satu lagi kita saya main dari Bukit Gelugor Sama ke tak sama? Sama, sama ya. Dua-dua dari Bukit Gelugor, dua-dua mari. Kan? Dua-dua datang. Cuma dia punya uh, bunyi dia lain. Sebab tu kata para ulama pertama sekali, hadis itu bunyinya ialah Tuhur Syatrul Iman kebersihan itu adalah sebahagian daripada iman yang kita sebut selalu. Sebenarnya kita sebut tentang suci. Yang ini ni kita nak sebut agama relatekan di antara bersih dengan iman. Kata para ulama menunjukkan kebersihan itu suatu benda yang besar dalam agama. Kebersihan suatu benda yang besar dalam agama. Dan tuan-tuan berehat seketika kita sambung balik lepas ni. Belum habis lagi jawab soalan tu. Jangan pergi mana-mana. Ya, kita akan jawab balik selepas daripada kita berehat seketika. Aiwah, kita kembali semula dalam pembincangan kita pagi dalam Tanya Losas Tadi kita bincangkan tentang uh, at Syatrul Iman. Kebersihan mudah kita faham hari ini orang panggil kebersihan sebahagian daripada iman. Tuh noh. Kita biasa tahu gitu no? Tapi kita sebut tadi bahawa bila sebut tentang kebersihan, kita kata Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam relatekan dengan iman, menunjukkan benda tu besar. Dan ha ni kita nak sambung. Yang kedua kita kata banyak ibadah dalam agama ni dia tak jadi kalau dia tak bersih. Betul tak? Betul tak? Semayang. Kalau tak bersih, boleh semayang tak? Tak boleh. boleh. Tak. Puasa. Kalau tak bersih, boleh puasa ke? Tak boleh. boleh. Puas bersih ni, sekejap kita bincang detail lah. Saya kita sebut umum dulu. Atau orang perempuan kalau tak bersih. mana masih dalam haid. Kan? Boleh puasa ke? Tak boleh puasa. Kita nak semayang di tempat hat tak bersih. Boleh semayang ke? Tak, tak boleh. Tuan-tuan, banyak perkara dalam Islam. Bahkan kita kata nak keluar zakat, duit tak bersih. Ni orang kastam tahu no? Nah, kita kira, kira tangkap orang ah. <laughs> tak, maknanya Kalau tak bersih Perlu keluar zakat tak? Tak perlu Tak payah rompak datang Pergi pusat zakat Saya uh, nak nak bagi zakat sikit Saya biaya buat rompak malam sejuta Berapa zakat? Ni? Tak payah tak, kita nak sebut tuan-tuan kebersihan ni dalam agama dia sangat benda yang yang begitu penting Cuma kita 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 memang dalam Islam pembahagian bersih tu dia ada macam-macam lah. E, jiwa, pembahagian bersih, luaran dan sebagainya. Tapi asas dia ialah bersih. Boleh faham? Sebab itu bila kita kata apa kaitan kebersihan dengan iman. Kerana nak menggambarkan bersih ni dia suatu prinsip dalam Islam. Faham tak? Ha, duk menung. Tak tahu ni menung pasal malam tadi mai daripada Bukit Gelugok ke ataupun menung tu pasal duk menung ingat sebab itulah makna hidup kita orang Islam penampilan kita rumah kita tempat kerja kita semua sekali negara kita patutnya hak paling bersih sekali pasal kita orang Islam faham tak manji ah ha, tu tengok keliling rumah tu tu keliling-keliling bukan keliling rumah luar dalam dulu dalam tu baju duk bawa sana campus malam tadi duk ada lagi hujung sana nak cucu kita main seminggu sudah meh, tak kutip lagi wahal kita rumah wang Islam tak nah, tu tengok depan rumah kita tu kumpul habis semua tikus ada sarang tu tengok tengok, tengok, tengok. depan rumah masing-masing dak -masing. nah, ni bukan dalam studio hak luar tu tu wahal ni rumah orang Islam di mana tuan-tuan prinsip kita sebab itu ada kaitan di antara kebersihan dengan iman kita beriman kebersihan tu prinsip kita boleh faham tak no? Pak, Kalau faham kita bagi orang lain tanya pula lah. Silakan. Nampak macam anda pegang mikrofon kat tadi. Bertenang. Bertenang. Silakan tanya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Uh, kita tahu uh, Nabi Muhammad SAW uh, ber menitik berat tentang uh, kebersihan. Ya. Jadi uh, bolehkah Ustaz uh, bagi pencerahan tentang uh, keperibadian, uh, Rasulullah SAW tentang Insya. kebersihan Ya betul. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Bila kita cerita tentang Nabi Nabi ni contoh tertinggi Nabi contoh tertinggi Bahkan pribadi Rasulullah SAW itu juga disebut Oleh Aisyah Ummul Mu'minin radhiyallahu Anha Mengatakan bahawa pribadi Rasulullah SAW Itu seperti mana dalam Quran Saat tadi Saat tadi Ini dengar ni ada orang Kelantan bukan dia kata apa saat ni cakap utara pula <laughs> tak pasal audien utara nah satgi kalau audien Kelantan saya kata Kelantan pula lah tuan-tuan <laughs> kita sebut uh, ayat yang kita sebut surah taubah ayat 108 tadi Allah tak nak sebut tentang Allah suka kepada orang-orang yang bersih wallahu yuhibbul mutatahirin bila Aisyah radallahu anha Sayyidatina Aisyah umul Mukminin menyatakan bahawa kana khuluqul Quran, akhlak Nabi Quran, hak ni pertama sekali nak menunjukkan bahawa Nabi orang yang buat kebersihan. Kita cerita ni tentang kebersihan. Bila kita kata Nabi bagaimana contoh, tentulah. Sebab tu Quran kata anak Sayyidatina Aisyah sebut akhlak Nabi Quran. Bermakna kalau Quran kata Allah suka kepada orang yang bersih, Nabi ni orang dia bersih tak? Hak ni satu kita nak bagi perkuat dulu. Saya pun cakap ni pahal ni. Uh, yang ini kita nak perkuat dulu. Kita faham dulu. Jadi berarti Nabi orang ni bersih. Bagaimana? Kerana Quran kata Allah suka kepada orang yang bersih. Baik. Yang kedua. Kalau kita tengok dalam sirah kehidupan Rasulullah SAW. Kita tengok dalam hadis-hadis Nabi SAW. Ada hadis Nabi SAW yang menyebutkan. Kata Rasulullah. Tanazzafu innal islaman nazifun. Nabi SAW kata, bersih-bersihkanlah diri kamu. Sesungguhnya Islam, bila sebut Islam, nazifun, agama yang bersih. Tu. Sebab itu, kita bila sebut bersih ni, kita tengok peribadi Rasulullah SAW sendiri. Nabi, antara Nabi suka baju putih. Pakaian warna putih tu antara yang pakaian yang Nabi suka. Betul tak? Nabi suka. Sebab itu kalau kita tengok tentang Rasulullah SAW, Uh, sehingga orang buat kasidah tu. Tu kasidah. Kan? Atu nama dipanggil apa ni yang orang Melayu kita baca tu dipanggil berjanji. Kan? Marra'a wajha ka yas'ad. Siapa yang melihat wajahmu akan berbahagia. Kalau tengok muka kita serabut, orang bahagia ke tengok? Ha? Agak-agak serabut tengok sebab itu Nabi SAW digambarkan orangnya yang handsome, orangnya yang penampilan yang menarik. Bahkan Nabi, tuan-tuan, kita nak kata orang yang bersih ni, dia tengok benda kotor, dia tak suka. Betul tak? Yeah. Tapi kalau orang tak kisah benda benda bersih, dia masuk kedai kotor pun dia balun. Betul tak betul? Dia duduk sebelah kedai tepi longkang pun dia balun. Betul tak? Yeah. Ha, ini bukan kata nasi kandak, bukan? <laughs> Barah sekejap lagi geng-geng kat saya. Tu. <laughs> tak. Kita nak sebut tuan-tuan. Ini soal dia dalaman. Kalau orang suka kepada kebersihan, dia akan dia akan kesan. Sebab itu dia, dia tak pergi. Kedai-kedai yang kotor. Dia takkan dia takkan boleh tengok kotor. Dia, dia tak boleh tengok. Dia tak selesa. Hatta kalau pakaian dia kotor, ish, dia rasa semacam. Hak ni. Sebab itu Rasulullah SAW. Orang yang begitu pernah satu ketika dalam satu dua ayat Nabi SAW tengok ada satu orang lelaki-lelaki serabut Rambut serabut tak turun ni Nabi SAW kata apa? Bagilah orang ni apa nama? Sikat rambut ni dah serupa setan lah Nabi sebut dalam hadis tu Maknanya nampak macam tak tentu hala Nampak tak apa pakai Panggil apa? apa? Serongih lah nampak serongih Bahasa serongih tak makna kata nampak serabai lah tuan, teruk. Teruklah lah nampak. Nampak tak? Ini jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Rasulullah tu macam kita lah kan. Kisah kita ni jenis tak suka anak kita pakai baju kuning. Kan contoh nak. Lah. Eh, apa dia hang pakai baju kuning? Tukar, tukar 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 tukar. Buat hal apa masalah pakai baju kuning? Tapi pasal jiwa kita tak kena dengan baju tu. Betul tak? Lah? Ah itu sama. Sama. Sebab tu dia dah menjiwai. Bila dia menjiwai, wahal tak ada apa pun. Tapi dalam soal kebersihan ni apatah lagi? Nabi SAW nak menunjukkan jiwa Rasulullah SAW. Sebab tu kita kena macam tu. Satu tengok kasut kita, tengok. Tak payahlah tengoklah. Ada juga pergi tengok bawah tengok. Kan? kita di rumah ni tuan-tuan. Kadang orang tengok rumah serabut. Dia nak tunggu orang datang. Assalamualaikum. Ah, Sat, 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 no. Sat, sat. Tu, kemas habis. Bukan kemas pun. Semua longgok bawah. Bukan bawah katik, bawah, bawah kursi. Semua tolak. Pasal siapa Masa itu baru nak bersihkan rumah. Tuan-tuan sekalian. Ni peribadi Rasulullah SAW. Ha tu kita boleh kita kata-kata tentang Rasulullah SAW, kita nak kena faham kot tu. <laughs> kita nak kena faham macam itulah. Faham makcik yang di rumah. Baik. Kalau faham, kita pergi soalan seterusnya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Izzah bin Abdul Rahim ya. Soalan saya Ustaz uh, Sebagai umat Islam sendiri Kadang-kadang kita melihat uh, Tahap kebersihan Orang-orang bukan Islam itu adalah lebih baik Dari umat Islam sendiri Mohon pandangan daripada Ustaz Canggih betul tuan-tuan Orang kastam ni Tak sungguh hak ni memang soalan di pohon. <laughs> Dia beginilah tuan-tuan sekalian Kita bukan nak muji orang bukan Islam Kan? Uh, untuk kita bandingkan dengan Islam tu sendiri. Tentulah tak sesuai perbandingan tu betul tak? Kita sepatutnya berbangga dengan agama kita. Tapi dalam satu sudut sebagai orang Islam kita sepatutnya melihat dan kita bermuhasabah. Hak ni kata tadi tu. Kalaulah sekiranya orang bukan Islam itu yang lebih mempraktikkan ini kita kata. Bukan kita kata Islam tu teruk tak? Tetapi kita nak kata orang bukan Islam kadang-kadang lebih mempraktikkan kebersihan berbanding dengan kita orang Islam. Tak maaf nak kata lah bukan. Itu saya kata tadi di awal ni. Kita bukan nak mengagungkan non-Muslim berbanding dengan orang Islam. Tentulah orang Islam. Kan innamal mu'minuna ikhwatun. Kita orang Islam kan bersaudara. Takkan kita nak pergi angkat orang lain anak kita kita tabuh. Betul tak? Hang ni betul tak guna. Hang bukan anak aku tu anak aku Kan? Tak ada. Mesti kita macam mana pun, kok mana pun kita akan angkat anak. Tapi tuan-tuan, kita nak sebut dalam konteks ini kita kena tengok hakikat dia. Sebab itu kata seorang ulama, saya terlupa nama dia tapi saya ingat Syekh Abdul. Dia pergi perlis, eh pergi perlis pula. dia pergi ke uh, Perancis. Perlis. Kok mana pula boleh tumbuh perlis begini? Dia pergi Perancis. Tuan-tuan. Tak apalah, perlis pun tak apalah kot kan. Dia bersih juga. juga. Tak pasal bunyi utara tu, tu pergi perlis tu. Dia pergi Perancis tuan Pergi Perancis. Dia balik, dia kata, dia, dia kata, aku lihat Islam tetapi aku tidak melihat orang Islam. Bila aku balik Mesir, Tuan Mesir, aku lihat ramai orang Islam tapi aku tidak melihat Islam. No? Pergi sana, tak nampak orang Islam Tapi Islam tu nampak Balik negara orang Islam Nampak ramai orang Islam Tuan-tuan Kita berehat seketika Kita akan sambung balik selepas pada ni Bertenang tuan Ayuh. Uh, Pak Bruno sekalian, kita cerita tadi tentang uh, bagaimana orang kadang-kadang non Muslim yang lebih mempraktikkan kebersihan berbanding dengan orang Islam. Sebab itu ini bukan saya kata, saya pun tak pi sangat, tapi orang kata. Pergilah kita ke negara-negara bukan Islam. Kita tak payah sebutlah, bukan kita nak puji. Tapi itu hakikat dia. Ada seorang sahabat mengaji di sebuah negara Orang Betih uh, lah, Barat Dia kata dia pergi ke taman Orang putih ni dia buat anjing ni Dia buat anjing Pergi taman, sehari anjing tu berak Dia kutip Responsibility Dia rasa tanggungjawab untuk pastikan kebersihan Tuan-tuan pergi negara orang Islam Bukan anjing dia berak, dia tak belanjing Dia berak Hampir betul? betul. Kita, sebab kata Syekh Abdul tadi, dia balik masjid, betul. Tanya, usah-usah kita untuk mengaji masjid. Dia ikut dan, ya? Dia tak tahan, dia ikut. Dia kira paling tu kira okey, ya. Kan? dia paling, ah ha, nasib lah. Tembok ni nasib lah, dia jadi mangsa. Tu. Dia ikut gitu, ya. Lah. Sebab kadang-kadang kita... Saya nak sebutkan tuan-tuan, sebab kita tak melihat ni suatu prinsip kita orang Islam. Kita tak melihat. Betul. Uh, orang bukan Islam ni kadang-kadang dia bukan pegang. Dia kata, oh ni prinsip Islam ni kita kena pegang. Dah. Dia mungkin, uh, kita kata secara kebetulan kan. depa suka kepada kebersihan. Tapi kita nak kata itu prinsip kita. Kita soal suka kepada kebersihan, itu bukan soal kita suka. Tapi itu prinsip. Tuan-tuan faham tak faham? Faham. Sumpah macam orang pakai tudung lah. Hani bukan suka pakai tudung. Saya memang suka pakai tudung, Ustaz. Lain ni saya ada tiga koleksi tudung. Tak payah sebut lah. Saya pergi iklan percuma. Bukan pasal suka. Pasal memang prinsip kita kena pakai tudung. Menutup aurat tu. Boleh faham tak? Sebab tu kalau kita patut orang Islam punya kedai, mesti bersih. Kita orang, orang Islam punya rumah, mesti bersih. Kena rasa selerat. Tahu selerat? Selerat ni ada beradik serabut juga lah. <tuk> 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 tak makna kita rasa tengok rumah kita tak bersih, kita rasa serabut lah. Rimai lah, rimai. Rimai. Nampak tak? Hatu dia. Ini sepatutnya prinsip orang Islam Tapi tuan-tuan hakikat dia Pergi tengoklah Betul tak ya, kak? Sebab ni rumah ni kita tanya orang perempuan lah Betul tak betul? Rumah kita pun serabut tu no. Dah dah bukan rumah kita ni kita dah <laughs> Ramai geling-geling Tak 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 makna kata kita tengok kan rumah orang Islam Tak Kadang-kadang kita nak guna tandas pun Allah Akbar Kadang-kadang kita nak pergi minum dekat rumah dia pun Cawan tu duduk keladak tu oh. Betul tak? Ya? Bukan kita nak condemn. Bukan soal, Nabi SAW, kita tak usah cerita lah soal oh kehidupan orang tu Ustaz. Tak, Nabi kehidupan bagaimana? Nabi bukan hidup zaman milenium. Ada king uh, queen queen and punya pinggan mangkuk semua tu tak ada. Tapi kita tak pernah dengar kata bunyi Nabi SAW mengamalkan cara hidup kotor. Semua so, boleh faham? Ha ni. Sebab itu sebenarnya itu prinsip kita. Orang bukan Islam, non-Muslim, barangkali kebetulan. Jiwa dia suka kepada benda bersih. Tapi kita orang Islam sepatutnya bukan kebetulan, tapi memang prinsip. You are Muslim. If you are Muslim, you should like. <laughs> Understand? Yeah. Saya kalau marah memang cakap orang putih, kak. Ha, Baik, kita beri soalan lain. Seterusnya, pada yang nak bertanya. Silakan, mana nak tanya. Ya, silakan, kak. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Siti Zawiyah binti BS Babu ya. Saya nak tanya Ustaz Kalau kita sebut bersih Dia berkaitan dengan wangi Bersih dan wangi So adakah guideline yang boleh kita ikut Untuk memenuhi apa ni Apa dia bersih dan apa dia wangi ya, ya. Terima kasih Ustaz Terima kasih, Kak. Uh, Biasanya begitulah Bila kita sebut bersih Mana wangi tu termasuk dalam bersih Noh Jarang orang bersih-bersih... Tengok semat... Sekali bau ya Allah... Bau bangkai... Tak ada no Tak ada lah... Saya rasa tak jumpa... Biasanya itu sebahagian daripada kita kata ciri-ciri bersih lah... Cuma kadang-kadang... Dia begini... Pertama sekali... Kita untuk berwangi-wangi ni memang disuruh... Di antara sunnah Nabi SAW... Berwangi-wangi... Tapi... Cuma kadang-kadang ni kita kata ada orang dia terlebih wangi. Kita terbalik, patut orang lelaki-lelaki ni kena wangi sungguh. Kita terbalik, orang perempuan terlebih wangi. Kadang, kadang orang perempuan ni tu, dia duduk kat kursi ni kak. Kan? Kita balik lah. Kursi tu wangi. Ha tu dia. Betul? Tapi kita orang lelaki-lelaki, <guluh> kursi tu wangi. Kita duduk hilang wangi kursi tu. Dah dah contoh lah contoh bang. <silence> <faham. SILENCIO> Marah orang kastam. Tak kita nak kena faham. Rasulullah SAW alaihi dia memberi contoh begitu. Sepatutnya kita memang wangi-wangi. Cuma kalau kita kata guideline ni, saya ingat untuk orang lelaki tak ada masalah. Jarang orang lelaki bila pakai minyak wangi ni menggairahkan orang lain. Tengok dia tengok kita begitu. <SILENCIO> <SILENCIO> kita kata, "Apa hal ni awak tengok saya macam ni?" Tak tahu lah. Saya bawa awak punya minyak wangi ni lain macam lah kerja dia. Jarang. Betul tak tu? Jadi, jarang lah. Jarang tu. Kalau ada teruk perempuan tu, masalah tu. Cuma kita kata kadang orang perempuan lah. Pasal, sebab tu ada ada larangan daripada Nabi SAW. Ya? Nabi larang orang perempuan ke pakai wangi-wangian yang... Sebab itu juga boleh termasuk kepada uh, zina dia panggil. Ya? Maknanya orang perempuan tu cukup dia jadi berzina kalau dia pakai minyak wangi tu terlampau dimaksudnya ialah minyak wangi yang menarik perhatian orang lelaki-lelaki. Sebab tu Ugama larang orang perempuan. Bukan larang pakai minyak wangi kak, jangan salah. Dia ini yang yang attract untuk nak attract orang. Ha, ada kan minyak wangi nak attract orang. Kita kalau pakai diadoran, ada orang bau tak diadoran kita? Ha? Angkat pun tak bawa abang, melainkan kita duduk bawah ketiak dia. Tak. <tid> dia ada ni wangi kan? Dia jangan bagi busuk no. Sebab itu orang perempuan mudah kita begini je. Kita pakai minyak wangi bukan tujuan untuk nak attract orang. Supaya orang tak bau kita busuk. Itu ah, dia. Itu maksud dia. Sebab orang perempuan dia bahaya sikit. Sebab so, kalau dia pakai minyak wangi keterlaluan, dia jadi lain. Kan? Kadang orang tak sampai lagi minyak wangi bau lu. <tid> ni bau kat jah ni. Ha, dia boleh tahu bau tu, bau kat jah. Tu, ha, ini kadang-kadang masalah. So kita kena tahu begitulah. Betul dalam konteks agama suruh kita bersih, cantik-cantik. Sebab dia tak lari itu semua. Bersih cantik itu mesti akan dia akan masuk satu satu apa kita panggil ni, dia satu kategori yang sama. Dia tak boleh kata, wah dia cantik noh, tapi tak bersih ya." Eh? Contoh kita katakan orang perempuan, "Ya Allah, cantik betul tengok orang tu cantik." Tapi baju dia, ya Allah, tudung dia ada kari. <coughs> <laughs> kan jarang kita kita orang perempuan nak makan mi kari kan. Tu penuh mi kari ni dekat muka-muka semua. Tapi orang lawa jarang. Kan. Biasanya dia pakai cantik, wangi, bersih. Sebab itu bila kita kata bersih, cantik. Betul tak? Cantik benda yang apa dia panggil ni, apa dia panggil istilah kita kata yang uh, bukan common. Kita nak susah, kita nak nak decide dia macam mana yang kata cantik. Tapi bersih biasanya orang tengok cantik. Rumah dia bersih, cantik rumah dia Biasa begitulah yeah. Jadi maknanya, wangi, cantik, bersih Itu benda yang tak boleh lari Sebab itu, cuma kena jaga Jangan sampai wangi tadi dia jadi pitanah pula No? Itu uh, dia Boleh tak? Eh? Boleh faham? Yang di rumah faham, Encik Sebab itu, uh, Nabi sebut dalam satu hadis Nabi kata, jangan larang orang perempuan pergi masjid Dah ada hadis juga, suami-suami jangan larang Isteri nak pergi masjid Kadang ada suami tak ada kerja Cuma kita nak kata, ulama sebutkan Walaupun tak ada larangan tapi bagaimana guide dia? Ah, ha, nampak? Tuan-tuan baca dalam kitab-kitab antaranya dalam fikus sunnah ada, ada disebutkan antaranya kata para ulama dia tidak boleh dilarang tetapi orang perempuan masih tertakluk. Karena tak nak ada tarikan attraction. Pasal orang perempuan ni jenis Allah Taala cipta ada tarikan, tahu? Ada attraction. Orang lelaki-lelaki memang lagu tu. <laughs> dia tak ada attraction, tapi dia terattract. Ah ha, itu memang dia punya sifat. Kod mana pula? Betul tuan eh? Ha? Betul. Kita memang paling ha? Hmm, Ha tu dia ada rada. Orang lelaki-lelaki memang Allah ciptakan begitu. Tu, faham noh? <laughs> Kita pergi kepada soalan lain kalau ada. pukul berapa jam ni? Dan lagi kot? dan lagi noh. Dan lagi. Baik, silakan. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Saya Fariza binti Ahmad. Ya. Saya ingin menajukan satu soalan berkaitan dengan ha, bersugi Ah, ha, ya. Uh, it, adakah itu diperlukan setiap uh, insan menyambut agama Islam? Mm -hmm. Untuk amalan kita setiap hari. Ya, bagus Kak. Uh, ini orang panggil sunnah lah, tuan-tuan. No? Uh, istilah kita panggil siwak. Tak tahu orang utara panggil apa? Siwak juga. Siwak no? ada ada kol-kolah sikit Siwaka oh, <laughs> Pasal bukit gelugok Dia ada tu Siwaka ya. siwak ni Kita kata uh, Dia sunnah Betul? Jadi soalnya Adakah siwak ni Sebahagian daripada Kebersihan yang kita maksudkan Ataupun tidak Hak ni Belum jawab lagi Kita jawab selepas pada ni ya. Kita rehat dulu Tenang noh Kita berehat sebentar Jangan ke mana Belum habis lagi no? Ayo, kita bincang pasal siwak tadi. Siwak. Siwak ni orang panggil siwak, orang panggil bersugi. Lah ni kita panggil berugigi. Ha tu dia. No, sama belaka semua tu. Jangan tuan salah faham lah. Siwak, bersugi, berugigi. Semua benda yang sama atau kita panggil membersihkan gigi. Ha tu semua benda dia. Cuma dari segi istilah dalam pekah dia panggil siwak lah. No? Uh, dan kita ingat bahasa Melayu pun orang panggil siwak juga sekarang ni Baik, uh, cuma soalnya adakah siwak ni sebahagian daripada kebersihan kita kata tadi Tuan-tuan, kita kata tadi kebersihan Siwak ni makna dia membersihkan gigi. Sebab itu, kita tengok Allah Akbar, cantik betul Islam ni Siwak ni bila kita kata sunnah, hak tu benda Nabi buat Betul tak? Makna Nabi juga nak mengajarkan Memang ada hadis Rasulullah SAW sebutkan ya, uh, Dalam uh, suatu hadis kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya uh, laula an asyqa ala ummati au ala nasi la amartuhum bisiwaki ma kulli salatin uh, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalaulah tidak memberatkan menjadi sesuatu yang berat laula an asyqa ala ummati yang boleh memberatkan atas umatku atau pada manusia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la amartuhum saya, aku akan wajibkan mereka untuk bersiwak. Bisiwaki. Ya? Eh? Untuk bersiwak pada setiap kali semayang. Nampak tak? Nak menunjukkan bahawa walaupun konteks perbincangan itu berkenaan dengan... Uh, yalah, siwak ni berkenaan dengan gigi. Tapi kita nak sebut bagaimana Islam dia members, dia dia apa dia panggil ni dia sangat menitik beratkan soal kebersihan Bayangkan tuan-tuan. Sebab itu dalam satu hadis Nabi SAW sebut tentang orang yang mandi. Uh, Nabi bagi perumpamaan orang yang wuduk dengan orang yang mandi. Betul lah. Uh, bila Nabi kata bagaimana pandanganmu tentang orang yang mandi lima kali sehari. Di belakang di belakang rumah dia ada sungai. Dia mandi lima kali sehari. Bersih tak orang ni? Kan Nabi nak cerita tu. Sebab itu orang yang solat. Sebab itu dalam solat dia berwuduk. Betul tak? Wuduk ni tuan-tuan itu syarat semayang. Betul tak? Wuduk syarat semayang. Tapi jangan wuduk ni tuan-tuan faham wuduk saja. Sebab tu yang kalau kita tengok orang semayang, tapi dia faham wuduk tu wuduk saja. Dia jaga semayang, kajian semayang. Tapi dia bersih tak? Tak bersih. Bersih apa? Pasal dia faham wuduk tu wuduk. Dia tak faham prinsip wuduk tu. Apa yang agama nak maksudkan? Betul ulama kaji. Sama juga siwak. Bukan soal siwak tu sunnah saja. Tak. Betul. Kadang siwak bubur kayu sugi tu. Bagus. Hak tu paling sunnah lah. Menepati sunnah. Pasal apa? Pertama, bersiwak, membersihkan gigi. Sebab itu, orang gosok gigi pun dia dapat sunnah siwak juga. Pasal perbuatan membersihkan gigi. Itu sunnah. Yang kedua, menggunakan kayu sugi. Jadi kita menggunakan ekstrak kayu sugi. Ya. nah, jadi ada bezalah orang guna beruh gigi dengan kayu sugi. Yang kedua kayu sugi tu pasal Nabi SAW guna kayu sugi. Bukan kita kata bersugi dengan kayu sugi saja. Tak. Tapi kita kata kerana dia mengikut perbuatan Nabi SAW tu tentulah lebih berbeza dengan orang lain. Jadi kita kata tadi dia bagus. Tapi dia faham kayu sugi tu tuan hanya bubuh dalam poket untuk bersugi. Tapi penampilan dia bagaimana? Tu baju kotak. Kan? Baju kotor, pakaian kotor. Nampak tak? Dia di kontra. Sedangkan prinsip Islam nak mengajarkan satu perkara, kita berwuduk ni nak pesan pada orang masjid, orang surau ni. Hak rajin semayang, rajin ke masjid, rajin. Ni nak tahu kita biar bersih. Kerana itu prinsip kita. Biar kita nampak cantik, biar nampak elok. Semua penampilan kita biar melambangkan sesuai dengan apa yang kita buat berwuduk tadi, bersugi tadi. So, bersugi itu memang sunnah. Dan bukan hanya sekadar untuk semayang. Tetapi itu prinsipnya supaya jagalah kebersihan gigi dan mulut. Ini kadang-kadang sengih tu. Hmm. <g pessoas> Kelabu gigi tu. Tak betul. Kadang-kadang cili pun ada. Saya ada cili tak? Tak ada. Tak ada. Tak <tuh> betul. Kadang-kadang kita orang nak bercakap dengan kita. Kan bercakap ni orang tengok mulut kan? Tengok. Sebab itu kenapa sunnah tu suruh bersugi tu. Sebab kita membersihkan gigi kita sentiasa. Jadi kalau bercakap dengan orang, senyum tu. Ini senyum empat cili. Faham tak <todoh> Dah, kita kata macam geli. Ish, geli, ya, geli pada dia. Memang benda ni kita nak kata sebab itu yang Nabi suruh kita bersugi. Faham? Faham? Baik, kalau faham kita bagi soalan lain lah. Pasal banyak lagi nak tanya nampak tu. Masa dah nak habis tu. Silakan. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Uh, saya Nur Syah binti Muhammad. Ya. Yeah. Uh, ingin mengajukan soalan kepada ustaz. Seperti yang kita tahu Islam menuntut kepada kebersihan. Jadi saya minta penjelasan dari ustaz uh, tentang perbezaan suci dan bersih. Uh. Terima kasih. Baik terima kasih kak. Uh, cantik soalan tuan. Ber bersih suci. Uh. kadang orang confuse dua ni. Ada orang rasa bersih tu suci. Betul ke? Dia begini. T -t tengok, tengok sepel dia. Setiap yang suci bersih. Faham? Setiap yang suci bersih. Setiap yang bersih belum tentu suci. Ah, Faham ke tak faham? Tak tahulah makcik kat rumah tu. Giling kepala. Pening aku mengaji hari ni kata dia. Bertenang makcik. Pakcik dengar ni. Setiap yang suci bersih. Setiap yang bersih belum tentu suci. Lani makcik, tengok lantai rumah. Tengok, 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 tengok tengok lantai rumah. Lantai rumah. Bersih tak? Kekal bersih lah. Tak ada abuk, tak ada apa semua kan? Tak ada. Okey. Suci tak? Belum tahu, Belum tahu lagi. Tengok. Barangkali lantai rumah makcik ni, semalam cucu Mai. Dia kencing situ. Makcik tak basuh pun. Dia kering je. Ya? Semalam kencing, kering gitu lah. Kan? Sekarang, kita tengok bersih tak? bersih. Tapi suci tak? Tak suci. Hantu kita kata bersih belum tentu suci. Tapi suci, bersih. Sebab itu hari ini orang pakai bersih dan suci. Sebenarnya tak payah. Suci je cukup. sebab itu bila diterjemahkan at Syatrul Iman. Uh, ulama kata dia bukan nazrafah. Dia bukan kebersihan. Dia panggil apa? Kesucian. Bersuci itu. Kerana suci tu terangkum dalam dia bersih. Boleh faham tu? No? So kita orang Islam kita bukan pentingkan bersih saja tapi suci. Sebab itu pakaian kita kak, pakaian. Bangun sikitlah, sakit bungo. Pakaian kita ni. Kan? Pakaian kita bersih. Betul lah. Tapi suci tak? Tengok basuh dengan apa kak? Ni anak kita baby pun masuk sekali baju dalam kita punya mesin basuh. Nak senang kan? Lah ni kan ada mesin basuh terus kering. Atau baru saya dengar kawan saya nak pergi beli, dia siap siap bukan lipat, dia siap gosok. Ada baru. Ada lagi baru yang nak buat dia orang dok buat ni, dia terus pakai kan. <tuh. tuh>. Punya kita nak senang tu. Tuan-tuan, orang masuk eh baju dan mesin basuh. Tahu-tahu kering. Cara basuh bagaimana? Bersih memang bersih, wangi. Hmm, wangi. Mengekalkan baunya. Kan <gain> iklan gitu kan. Tapi soalnya bersih. Bersih, suci. Belum tahu. Mungkin kita campur dengan baju anak kita, tuan-tuan, yang kencing kita tak bilah pun dulu. Kita tak bersihkan aja baju kita bersih, jarang kita kencing dan seluar. Sebab so kita orang tua. No. Kita campur dengan baju anak tadi hak kencing dan seluar. Benar je semua sekali najis. Kita bukan kata basuh dalam mesin basuh tu najis, tapi cara membasuh. Tapi keluar-keluar bersih tak? Eh, hey, bersih. Kan orang bau lagi. Ini bau hmm, ha, ah, tak boleh sebutlah. <laughs> kan? Jadi maknanya tuan-tuan, bersih tapi belum tentu suci. So kita kena kena faham. Kita nak kena suci bang, bukan bersih semata-mata. So suci kalau pakaian kita suci, mana boleh buat solat? Ha, itu maksud dia. Di kita pun sama juga. Bukan bersih je. Ni letak lotion ni krim. Hmm. Tapi najis duk ada kat tangan. Boleh? Boleh faham ke tak faham? Boleh. Ha, kita bagi soalan lain. Saya pergi tak dah ni. Mana nak tanya? Sila tuan. Assalamualaikum Ustaz. Saya Muhammad Ridaudin bin Jamaluddin. Ya. Saya ingin bertanyakan soalan Ustaz. Macam mana kita nak bagi kesedaran akan keperhatian, eh, keprihatinan kepada ibu bapa akan kebersihan dengan anak-anak di rumah. Sekian soalan saya Ustaz. Terima kasih Tuan. Ini ni memang rajin pergi kulit ahok ni. Tuan-tuan dia punya tanya tu memang tanya sungguh. Tuan-tuan, uh, ini satu masalah kita mak bapak. Ni kita kata tadi di awal, kadang-kadang kita tak menjiwai soal bersih tu. Sebab tu ada orang tuan-tuan, minta maaf sebutlah. Ada orang dia di rumah, dia buat kita tak kisah kan? Dia tak kisah. Kadang-kadang anak keluar masuk bila air apa semua dia tak perhati pun. Dia buat najis ke tak buat najis ke? Kan? Kadang mak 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 -ma nak nak cing, nak cing kan anak dia. Nak syu, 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 syu kata Abi, abi, abi. Budak tu menjadi jeceh tu. Akhir tak pesan. Kita buat tak tahu je, tak kisah. Sebab kita anggap, ah biarlah. Budak. Bukan soal itu. Tetapi soalnya, ini yang kita faham tadi, soal kebersihan. Jadi kadang-kadang ada orang, dia anggap, ah tak apa. Dia tak kisah, biarlah. Kan, dia tak pernah nak fikir soal kebersihan itu dalam konteks yang Islam fikir. Tuan-tuan faham tak? Dia nampak kebersihan pada tanggapan dia asalkan tak nampak najis tu seketul. Kan? Ah, ha, itu bersihlah tu. Ha, macam ada harapan. Ha, nanti balik tengok balik kita ni. Sama-sama perhati tengok anak-anak kita, cucu kita. Ya? Hatta kita sendiri. Kadang-kadang hat ni kita tak kisah pun. Kadang-kadang ya? kebersihan ni tuan-tuan sedangkan itu sebagai prinsip dalam kita umat Islam. Tuan-tuan sekalian kita dah sampai penghujung. Ujung makna dah habis ni. Kan? Makna kata kita tak boleh nak bincang lagi dah. Saya nak buat kesimpulan yang sikit pagi ni. Tapi tuan-tuan jangan risau. Besok kita ada jumpa lagi. Jangan ke mana-mana. Ya? -mana. Ha? Jangan ke mana-mana. Besok kita akan jumpa lagi. Cuma sebagai kesimpulan perbincangan kita pagi ni. Tuan-tuan saya nak dapat highlightkan balik satu benda cukup lah. Supaya kita pegang. Bila kita sebut Islam bersih. Boleh no? Bila kita sebut Islam, we are Muslim. So kita orang yang bersih Jaga kebersihan kerana itu sebahagian daripada ugama ini sendiri Mudah-mudahan semua sekali kita yang di rumah, yang mendengar pagi ini Di studio, kita memastikan kehidupan kita Diri kita, keluarga kita, rumah kita, masyarakat kita Lebih penting, tuan-tuan saya nak sebut surau dan masjid kita yang ini jangan risau, kita akan bincang besok. Sabar, tenang. Kita baca doa dulu. Ya tak habis ber kita bincang ni. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala ali washabbi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'al marhuma wa tafarraqana min ba'dihi min tafarraqan ma'suma Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibah wa adinal batil batila warzuqnas tinabah. Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin. Allahumma ja'alna minat tawabin waj'alna ja minal mutatahirin Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahirin sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa ajmain walhamdulillah rabbil alamin insyaallah kita akan jumpa lagi pada esok pada episod yang kedua jangan ke mana terus berada di depan TV masing-masing Bersyukur kau di sini kasih, kasih. di ku mengiringi sini, dan padamu ingin ku sampaikan sini, kau cahaya hati tulu ku palingkan diri dari cinta hingga kau di telah dirubah segalanya oh inilah jadiku kepada Sepanjang hidup bersamamu Kesejahteraanku Tulus untukmu Hingga akhir waktu Kaulah cintaku Cintaku Sepanjang hidup Seiring waktu Aku bersyukur Atas hatimu Kini dan selama rahim semoga allah berkahi kita kekasih